Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Kali ini kita akan membincangkan pula mengenai effective and nominal di mana kita akan uh, ingin mengetahui apakah effective rate. Kemudian ya. Yeah. So kita lihat dulu apakah perbezaan di antara effective dan juga nominal. Kita perhatikan contoh berikut. Okey. So jika kita baca dekat sini 1000 is invested in one year Lepas tu kita boleh baca dekat sini Dia punya interest rate dia 12.55 compounded annually Dan satu lagi adalah 12% uh, interest rate dia compounded quarterly jadi kalau kita nak denote kan semua information ini kita akan dapati yang seribu ini uh, diwakili oleh P Uh, one year iaitu T sama dengan 1 untuk kes yang pertama uh, K adalah 0.1255 yang ini dan compounded annually ya yeah, M sama dengan 1 dan untuk yang kes kedua 12% K adalah 0.12 dan compounded quarterly iaitu 3 bulan eh so M sama dengan So setahun tu empat kali interest tu dikenakan So jadi uh, jika kita menggunakan uh, rumus yang sedia ada Iaitu rumus yang ini eh Yang ini Ataupun kita boleh tukarlah I ni sama dengan K per M N ini adalah M darab T eh So jadi kita katakan situasi yang pertama disebut effective rate sebab M dia 1 dan situasi kedua disebut nominal rate sebab m dia lebih besar dari 1 ya yeah. lihat semula ini annually m1 ini adalah effective rate ini quarterly ini adalah aa, nominal rate jadi jika effective rate sama dengan nominal rate jadi kalau aa, kita nak aa, mencari suatu hubungan di antara effective dengan nominal kita akan come out dengan rumus ini iaitu R sama dengan 1 tambah I M tolak 1 Okey, di mana R ini adalah effective rate macam biasa yang I ini is 10 for K per M Right. So kita tengok satu contoh. Kita ada a new formula dekat sini ya untuk effective rate. Jangan lupa yang ini kita akan gunakan bagi contoh berikut. Okey, kita lihat ya. Find the effective rate. Ah ha, nampak ya jelas it this is the keyword effective rate whereby kita akan menggunakan formula yang ini. Yang tadi tu. Ya, yeah, yang tadi tu. So which is equivalent to 14.5% compounded monthly. Jadi 14.5 bahagikan dengan 100 kita dapat 0.0145 dan compounded monthly m sama dengan 12. Jadi kita masukkan semua information itu ke dalam formula dan kita akan dapat r itu 15.5%. Ya, yeah, rate ya, yeah, kadar. Jadi ada peratus kat situ. Okey, habis yang itu, kita ada rumus baru ya tadi tu. Kita pergi kepada apa yang disebut future and present value, ya, yeah? future and present value. Jadi, a perkara yang pokok sekali adalah di dalam satu-satu keadaan itu kita kena mengenal pasti a yang mana satu nilai yang merujuk kepada future, yang mana satu nilai yang merujuk kepada present. A Okay, jadi untuk yang present punya iaitu principle dia kita tandakan sebagai P macam biasa untuk future value adalah S ha, ini kita semua faham kan ha, present value future value ha, so macam tu selepas itu kita perlu menggunakan formula yang bersesuaian bergantung kepada soalan so kalau soalan itu diberi present diberi P kita nak dapatkan future dia S kita akan menggunakan rumus yang ini. Saya ulang semula kita jika kita tahu apakah P kita tak tahu apakah S maka kita menggunakan rumus yang ini. Ha, ini rumus standard kan? Ha, tetapi kalau berlaku sebaliknya jika kita diberi future value yang ini kita nak cari P. Sebenarnya kita boleh menggunakan rumus yang sama, sama je sebenarnya. So maksud dia macam ni, dalam kes yang kedua tadi tu, kita tahu yang ini. Kita tahu S. Yang lain semua diberi. P je kita tak tahu. Sama je kita boleh selesaikan yang lain, kita boleh ungkapkan P ini kita pindahkan ke sebelah kiri. Kan? Sama je. Jadi, untuk memudahkan. Untuk memudahkan, kita ada dua formula. Dia sebenarnya bukan dua formula ni. Sebenarnya, dia satu formula je. Yang ini je sebenarnya. Dia cuma just manipulate uh, S sebagai uh, sebutan. Uh, P sebagai sebutan uh, So macam tu je So depends pada kita lah Kalau kita tak nak pening kepala Yang promos nombor 2 ni tak payah kita ingat Kita pakai yang, yang nombor 1 ni saja Pun boleh juga Okey, sebab kita gunakan kalkulator kan? As long as kita tahu apakah nilai nilai i, apakah nilai n, i itu apa? I itu adalah k per m, n ni adalah m darab t kan? Kita tahu semua info tu pakai satu ini pun dah boleh dah. Okey, so untuk memudahkan uh, untuk topik ini kita datangkan formula yang kedua ni ya. Eh? Formula kedua ni datang ni daripada yang pertama ini. Okey, now kita look at example. Ha, ni, ini adalah soalan dia. Kita besarkan sikit. Okey, ini adalah soalan dia. Kita baca dulu. Ha, Okey, kita baca dulu. Cuba tengok soalan ini. Cuba tengok yang ujung sekali. Apa sebenarnya yang kita nak cari? So, soalan dia adalah How much would you have to invest today? So, nak cari P. Okey, bila nak cari P, maksud dia S tu mesti diberi. Ha, so jadi ini adalah kalau kita baca elok-elok yang 20,000 ni adalah future value. Ha, dia nak mendapatkan future value ni 200,000. Ya. Yeah? Dia nak ha, nak dapatkan future value nya 200,000 dalam masa 5 tahun. Ha, interest dia adalah 12.5% compounded quarterly so berapa yang dia nak uh, ha, laburkan mula-mula ha, itu soalan dia nanti ha, terbalik kan so dia nak labur berapa untuk dia uh, dapat jaminan uh, uh, end of 5 years dia dapat 20k dengan syarat uh, interest dia 12.5% lah dan juga compounded quarterly empat kali dapat setahun ha uh, dikenakan interest tahun so jadi kalau kita tengok soalan uh, apa ni jawapan dia pelaburan yang dia perlu buat adalah berapa dia perlu berapa Oh saya tidak terus oh saya tak saya tak selesaikan uh, penyelesaian dia. Uh, cuma cuma sekarang ni uh, kita dah tahu semua detail dia kan. Kita dah, dah tahu S, dah tahu T, dah tahu M, dah tahu K, P nak cari now tugas kita adalah pilihlah formula. So kita ada dua formula kan. Kita patah balik sekejap. Ada dua formula yang ini kan? Ini dan juga ini kan? So jadi dalam kes ini Dia nak cari P betul So kita gunalah formula ini Ok boleh nak ha, So kalau tak nak pening kepala Kita pakai formula yang ini pun boleh juga Sama je ha, Ok cuma nanti kita akan pindahkan this part Ini pindahkan this part Ke sana Alright so tapi kalau nak Kalau kalau nak tahu dua-dua formula pun Boleh juga so kita pakai formula yang kedua ini untuk terus kita kirakan apa, uh, semua nilai-nilai yang ada kat sini masukkan je lah, masukkan dan kita buat pengiraan, jangan lupa ada negatif kat sini ya. uh, so macam tu jadi dipendekkan cerita we are going to choose the uh, suitable formula which is this so substitute all the values, semua-semua ni then kita start tekan calculator dan kita akan dapat jawapan apakah P yang diperlukan Ok Habis yang itu ya So now kita pergi kepada satu lagi keadaan Equation of value Jadi kalau kita baca dekat sini kan Ini adalah dia punya definition lah Kalau kita baca ya The equation of value is an equation Describes the equivalence of two sets of obligation debt and repayment At a comparison date Which is also called focal date Okay So ini ada beberapa istilah Okey, nak pendekkan cerita macam ni lah Okey, saya jelaskan apa yang dimaksudkan dengan ini Apa tu focal date dan sebagainya Okey, kita imagine macam ni ya Katakan kita buat dua loan Ya, yeah. kita buat dua loan So maknanya kita ada dua komitmen lah kan Okey, loan pertama katakan um, Kita uh, Loan pertama katakan Jumlah hutang dia katakan um, ada sekian-sekian jumlah dia Dan dia akan habis bayar pada Sekian-sekian tarikh okay? Loan kedua pula Hutang kita Katakan ada jumlah dia Dan um, uh, Dan akan Habis bayar pada Sekian-sekian tarikh yang tertentu So kita ada dua loan eh Loan pertama ada jumlah dia Dan uh, dia akan habis bayar Pada tarikh Tentu tahun tertentu, tahun yang tertentu dan loan yang kedua ada jumlah yang lain dan akan habis bayar pada tahun yang tertentu ada dua tahun ya eh? tahun yang pertama ha, yeah? ha, dan tahun yang kedua dua tahun yang berbeza now apa kata kalau saya nak buat one full settlement untuk kedua-duanya pada satu tahun yang lain jadi Tahun yang lain itu disebut focal date. Boleh? So, instead of paying two loan, kita akan bayar one full settlement pada tahun yang tertentu. So, macam itulah lebih kurang. Jadi, cara yang paling mudah untuk kita membayangkan keadaan ini adalah kita akan buat satu garis masa. ya yeah? Satu garis masa di mana kita akan identify Tahun-tahun yang dia buat pembayaran itu Dan kita kena identify What is the focal date Ya yeah? Yang kita nak buat full settlement tu lah ya yeah? Yang kita nak buat pembayaran tu So aa, Apa ni Kena buat satu Garis Masa timeline Ya yeah? Jadi adalah beberapa prosedur yang kita kena tahu ya yeah? So macam ni Jadi untuk mudah cerita Kita macam ni lah Kita terus kepada contoh Dan Saya akan terangkan satu persatu Okey, sekarang ni Tengok ya Ini keadaan dia Halim has two debts Ada dua hutang ya eh? Dua-dua loan lah Ok the first debt Jumlah dia Seribu lima ratus Is due at the end of the first year Ok haa. Habis haa, Apa ni Hujung tahun pertama hutang dia berjumlah 1500. Dia ada satu lagi hutang iaitu berjumlah 6500 yang akan due at the end of fifth year. So, kita ada dua situasi sekarang dan dua hutang ya. Eh? Dua hutang 1500 dan juga 6500. 1500 habis pada hujung tahun yang pertama. Oh, pendek saja ya. Eh? Uh, dan hutang yang kedua ni Akan habis pada hujung tahun yang kelima Okay Nampak So Let us say Halim Hendak buat Settle all his debts By making a single repayment At the end of second year ha, Nampak tak Dia nak gabungkan kedua-dua ni Nak buat satu settlement pada Tahun yang kedua So, soalan dia, what is what is this single repayment if the money is worth 5% compounded quarterly. So daripada info yang bawah ini, terakhir ini kita dapati k dia adalah 0.05 dan quarterly ini dia akan stand for m which is equal to 4. Ini tak ada masalah dan kita akan lihat situasi ni apa cerita sebenarnya now kita buat satu timeline macam ni faham tak ok ini start dia yeah? start dia sini dan pada hujung tahun yang pertama hutang halim 1500 clear tak dia berada di sini eh yeah? berada di sini end of first year another debt end of five year ini hujung tahun kelima hutang dia 6500. Ada dua. Ya, satu akan habis awal pada hujung tahun pertama, satu lagi pada hujung tahun yang kelima. Macam ni. Now Halim nak settlekan semua kedua-duanya nak gabungkan pada hujung tahun kedua. Jadi hujung tahun kedua ni disebut focal date. Okey, boleh ya? Eh? So, kalau kita lihat timeline ini, <coughs> kita akan dapati bahawa sepatutnya Halim habis bayar RM1,500 pada sini, betul? Tapi dia nak extendkan another one year ke sini. Bermakna hutang dia sekarang bukanlah RM1,500. Pastilah akan lebih lagi, betul? That is the logic kan? Okey, itu situasi yang pertama. Situasi yang kedua, Sepatutnya Halim habis bayar pada hujung tahun kelima jumlah hutang dia 6500. Now dia nak tukar kan nak pendekkan tempoh masa itu pada tahun kedua, hujung tahun kedua dia nak buat full settlement. Maksud dia instead of 6500 untuk hutang yang ini dia akan jadi lebih rendah, betul tak? Sebab dia shorten the time. Dia pendekkan masa kan. Yang satu ni dia panjangkan masa setahun. Yang ini dia pendekkan masa 3 tahun Betul? So One single payment kat sini Berapa sebenarnya yang dia perlu bayar? Itu soalan dia And this is what we call the Focal date Boleh? Okay. So sekarang kita baca Kita lihat kat sini Saya kecilkan sikit Ini info dia lah ha, So kamu boleh lihat ya yeah. So saya tulis Macam ni lah ya yeah. Bagi hutang yang pertama Halim akan membayar pada tahun yang kedua hujung tahun yang kedua lah maksud dia ya. ini bermakna Halim akan membayar sejumlah wang yang melebihi dari RM1,500 faham kan? untuk kes yang kedua pula apa yang berlaku adalah bagi hutang yang kedua Halim akan membayar lebih awal iaitu juga pada tahun hujung tahun yang kedua ini bermakna Halim akan membayar sejumlah wang yang kurang daripada 6500 so this is the situation now kita akan transformkan semua masalah ini ke dalam bentuk matematik ya yeah, matematik jadi kita akan menggunakan rumus yang kita sedia maklum yang ini ha okey jadi kita lihat kat sini. Okey, saya ada rajah kecil kat sini untuk kita re, un, untuk kita rujuk eh. Ha ni rajah yang tadilah. Jadi untuk kes yang pertama. So bagi hutang 1500 kat sini. Jadi ini adalah P dia. Sebab nampak tak? Ini adalah P dia kat sini. Dia punya S dia future value adalah kat sini. Betul tak? Ini adalah S dia. Ah ha, ini adalah P dia. Ini adalah S dia. Jadi P dia kita tahu iaitu 1,500. Sebab itu kita menggunakan rumus yang bersesuaian. Pakai rumus ni lah. Ha, yeah. So kita nak cari S dia kan. So P kita tahu 1,500. Dan all this information boleh fill up. Ha, cuma tempoh masa dia adalah 1. Sebab itu T ni sama dengan 1. M ini memang asalnya memang 4 lah. Ha, K ni memang 0.05 kan 5% kan ha, M ni memang 4 so ini tak ada problem cuma T sahaja yang berbeza T ni sama dengan 1 jadi Halim sebenarnya perlu membayar ha, bila sampai pada tahun yang ujung tahun kedua bukanlah 1500 yang dia perlu bayar tetapi 1576 ringgit sen boleh so ini satu eh untuk hutang yang kedua Cuba tengok Rumus pun kita pakai yang lain tau Kita pakai yang satu lagi tu Kenapa? Sebab Tengok ni Kita lihat macam ni uh, 6,500 ini Is stand for the future Betul tak? Future lah S lah ni kan uh, So ini adalah P dia uh, So ini adalah P Ini adalah S Jadi oleh sebab itu Kita menggunakan rumus yang satu lagi tu Jadi S dia adalah and the rest of the formula is the same except T. T ni 3 ya eh? sebab 3 tahun kan? 3 tahun. So M tu masih lagi sama iaitu 4, K tu masih lagi sama iaitu 5%. We convert dia jadi 0.05. Jadi instead of 6500 rupanya Halim kalau dia shorten the time dia hanya perlu membayar 5599 dan 81 sen. Okey, jadi kita total upkan dia jumlah yang perlu dibayar pada focal date one lump sum full repayment adalah tambahkan kedua-duanya iaitu 717623 sen. So itulah yang aa, dimaksudkan dengan focal date dan kegunaan dia. Okay guys, so I think uh, sampai sini dulu untuk kali ini. Thanks for watching. See you in the next video.